Saya prepare mental dan fizikal saya. Sekiranya saya dapat bagi yang terbaik, mungkin itu satu kelebihan untuk pasukan Terengganu. Sekiranya saya dikunci ketat, mungkin ada ruang di pemain-pemain lain lah. Saya positifkan benda tu. Walaupun saya dikunci ataupun ditekan asap begitu rapat ataupun keras pada 10 bulan ni, saya berharap saya dapat kekalkan momentum dan seperti mana saya beraksi lah sebelum ni. Faizal dijangka berdepan tugasan mencabar di posisi sayap kiri atau kanan memandangkan rakan sepasukan di skuad Harimau Malaya. Jadi lawan yang perlu ditentang. Dua pemain terbabit ialah Matthew Davis dan Corbin Ong yang sentiasa menyukarkan lawan untuk menembusi benteng akhir. Namun pemain lain skuad PT tahu dengan peranan masing-masing andai kemarahan Faizal berjaya disekat skuad Hector Bidoljo. Now we just follow coach's game plan. Play the usual and convert our chances. Saya pun tak boleh nak kata apa, setiap game berbeza. Tapi insyaAllah saya akan lakukan tanggungjawab yang terbaiklah untuk game final ni. Okey, kalau kita sembang bola Malaysia ni tak sahlah kalau ada jejaka dekat kita sebelah Ellie ni. Kena ada pakar penganalisa. Tapi siapa yang kita tak payah nak cakap siapa nak bawa, dah ada sebelah. Dah ada sebelah dah pun macam magic dia muncul before dia nak berburu-buru ke stadium nanti. Hai Zul. Hai Daya. Busy hai, eh ini? Busy lah. Kejap lagi busy. Kejap lagi semakin sebab busy. Sebab apa? Saya tak tahu nak pergi mana. Nak pergi Azhata Arena ke nak ke Stadium Nasional? Janganlah macam tu. Nanti kita cross nanti bola dekat Azhata Arena Zul tengah nyanyi. Yeah. Okey. Zul, macam yang kita straight to the point, topik, ramai yang mengatakan bahawa Faizal Halim ni boleh jadi ancaman utama untuk JDT. Adakah Zul bersetuju dengan tanggapan itu ataupun macam yang kita laporkan tadi, ramai sebenarnya yang boleh jadi ancaman? Bagi saya memang dia akan jadi pemain tumpuanlah untuk pasukan JDT. Sebab apa? Kalau kita nak tengok aksi terakhir Faizal Halim bersama Terengganu iaitu bertemu Selangor FC. Dalam perlawanan itu, Terengganu FC menang 5-0. 4 daripada 4 gol yang dijaringkan oleh pasukan Terengganu adalah assist daripada Faizal Halim. Okay. Jadi, saya rasa jurulatih JDT Hector Bedaglio akan melakukan perancangan dan juga orang kata penekanan khusus kepada pemain pertahanan supaya pemain ini, pemain Terengganu FC ini dikawal ketat. Faizal Halim telah menjaringkan 3 gol untuk musim ini setakat ini dan telah melakukan 6 asis keseluruhan. Dia walaupun 3 gol itu tidak menunjukkan jumlah yang jaringan yang banyak, tetapi beliau banyak menjadi watak penting dalam kesemua jaringan pasukan Terengganu FC musim ini. Jadi saya rasa atas faktor itu, Faizal Halim akan menjadi pemain paling sibuk dan dalam perlawanan yang berintensiti tinggi ini, saya rasa mungkin akan ada berlaku ketegangan antara beliau dengan pemain lawan. Pernah berlaku antara beliau dengan Safir Rahim sebelum ini. Saya rasa dia punya orang kata perang psikologi itu memang akan kuatlah kepada Faizal Halim. Okay. I just nak before nak tanya soalan lain kan. Just nak go back to Faizal Halim. Tadi you kata kalau dia jadi salah satu ancaman utama JDT, in what way you rasa JDT boleh contain? Apa plan dia orang untuk contain this player on the pitch? Kalau kita lihat Matthew Davis akan memainkan peranan untuk contain Faizal Halim. Cara dia, saya rasa apabila Faizal Halim dapat dapat bola, dua orang akan masuk. Antara Matthew Davis ataupun pemain support di bahagian belakang ialah Syarul Saad. Ataupun pemain defensive midfielder bagi pasukan JDT sama ada Afiq Faizal ataupun Hong Wan. Yang mana Tuan Nasu Insa, pemain yang akan diturunkan itu saya pasti setiap kali Faizal Halim membola, dua pemain akan merantai. So itu Zul kata yang Faizal akan jadi pemain yang paling busy lah malam ni. Betul, walaupun dicakap pemain lain boleh bagi ancaman, tapi bagi saya Faizal Halim the most dangerous player untuk TFC. Dia takkan dia nak kata yang dia yang paling menonjol pada malam ni kan, takkanlah player profesional akan cakap macam tu. Betul. Okey, selain Faizal, of course fans Terengganu pun nak lihat jugaklah siapa antara pemain-pemain lain yang mungkin boleh dikatakan man to watch. Dari segi player import, siapa yang Zul rasakan boleh juga jadi key player malam ni? Okey, sebenarnya saya nak cakap pasal
Cik Kepri dan juga Kepa Sherman sebab ramai yang akan tertanya siapa yang akan mengetuai jentera serangan sama ada Cici ataupun siapa ni Kepa ataupun dua-duanya sekali dalam aksi terakhir bertemu Selangor dua-duanya dimainkan. Tetapi saya rasa Nafuzi perlu mencongak barisan pemain import 5 pemain yang akan dipilih. Saya memilih Cici Kepri untuk mengetuai jentera serangan. Pemain lain Petrus Chitenbi, Habib Harun dan seorang lagi Manuel Ott untuk empat dan tambah seorang lagi ialah pemain pertahanan import. Selain daripada Faizal Halim dan pemain yang boleh dikatakan akan menjadi tumpuan untuk pasukan Terengganu, saya memilih Manuel Ott. Okey. Sebab pemain ini selalu menjaringkan gol di luar kotak penalti. Dia gemar ataupun itulah favorite Manuel Ott. Dan kalau pemain ini tidak boleh dikawal atau gagal dikawal di pasukan JDT, saya rasa beliau boleh membantu pasukan Terengganu untuk mencipta kemenangan. Kalau Dayan dah tanya pasal pemain import TFC, kita nak tanya pula untuk the I think paling obvious lah two most important foreign players untuk JDT. JDT okey. Apa ramalan you untuk gandingan Birds dengan Forestieri malam ni, akan meletup atau tidak? Fuh, memang saya rasa takut malam ini akan jadi big show. So memang kalau kita tengok Dayang pun pakai dengan macam JC lah. Saya tak kata. Dia dah bagi disclaimer. Okay. Takut macam takut malam ni jadi big show kan. Sebab apa saya katakan Bergson dan juga Fernando Forestieri ini akan meletup. Dua-dua ni tengah on fire. Berada dalam prestasi yang baik. Kalau saya ambil contoh Bergson, kalau malam ni dia dapat satu gol, dia akan melengkapkan 30 gol untuk rekod di semua pertandingan musim ini. Untuk Liga Super dia telah menjaringkan 21 gol, tetapi dalam Liga atau PLAFA dia kurang sedikit berbanding Fernando Forestieri. Tetapi apabila bertemu dengan pasukan Terengganu, rekod dia cukup baik. Daripada 4 perlawanan terakhir atau 4 perlawanan terbaru menentang Terengganu, dia telah menjaringkan 6 gol dalam semua kejohanan, iaitu dalam Liga, PLAFA maupun di peringkat Piala Malaysia sebelum ini. Jadi Bergson amat bahaya. Bagi Fernando Forestieri pula, untuk PLAFA, dia merupakan penjaring terbanyak, 6 gol setakat ini. Jadi itu meletakkan Fernando Forestieri sebagai favorite berbanding Bergson untuk menjadi lebih pasukan Terengganu lebih waspada dengan ancaman daripada Fernando Forestieri berbanding Bergson. Jadi bagi saya, dua-duanya memiliki rekod dan juga reputasi yang cukup baik untuk datang ke aksi final ini. Okey, dengan reputasi dan rekod yang mereka ada, kan Zul, apa yang Terengganu boleh lakukan untuk memastikan bahawa mereka tidak terlampau makan perangkap JDT? Saya rasa dia kena kontrol bahagian tengah. Sebab pasukan JDT amat baik, amat kuat di bahagian tengah. Saya bukan pakar statistik ataupun ada lesen kejuratihan. Ini berdasarkan perhatian saya dalam sebagai wartawan melihat kepada prestasi dan juga corak permainan. Pasukan JDT amat baik di bahagian tengah dan itu sangat membantu pasukan JDT di bahagian serangan untuk menjaringkan gol. Dan pasukan Terengganu memiliki jentera tengah yang baik, Habib Harun, Manuel Ott dan pemain Petrus Chitenbi. Saya rasa kombinasi ini perlu memainkan peranan penting kerana jentera serangan Terengganu saya rasa kurang baik musim ini. Kepa dan juga Cece berada di kedudukan yang tidak tinggi, tidak berada di kedudukan tidak atas untuk senarai penjaring terbanyak. Jadi jentera tengah Terengganu perlu berfungsi baik pada malam ini. Okey, Ellie ada soalan lagi nak tanya? Last, I think before kita wrap, kita akan tanyalah ramalan Zul. Apa you harapkan daripada perlawanan sepenting malam ini? Okey, saya. Macam batuk ? Ada makna ke? Tak ada. Saya kurang sihat. Cuma apa yang saya nak kongsikan untuk game malam ni, atas kertas memang seperti saya dah katakan sebelum ini memihak kepada Terengganu. Mereka datang dengan rekod 4-5 perlawanan tanpa kalah berbanding pasukan JDT seri dalam aksi terakhir. Tetapi kalau kita bercakap siapa yang akan menang, ramai yang menjangkakan Terengganu, ramai yang memilih, bukan menjangkakan, ramai yang memilih Terengganu akan menang. Tetapi saya menjangkakan sebaliknya, JDT, sebab saya memilih atas faktor pengalaman. Pengalaman JDT lebih luas di final. Mereka memiliki semua pemain yang pernah beraksi di pentas final berbanding pasukan Terengganu. Hanya dua pemain yang saya rasa
pernah beraksi di final iaitu CCKP dan juga Faiz Nasir, iaitu pada final Piala Malaysia 2018 ketika itu Terengganu FC tewas dengan keputusan di aksi penentuan penalti. Tetapi dalam bola sepak apa pun boleh jadi. Saya secara peribadi mengharapkan Terengganu FC menang sebab kita mahukan juara baru. Kita mahukan juara baru untuk membawa nama wakil Malaysia ke pentas Asia, kerana juara ini akan, jika Terengganu ke final ataupun akan jadi juara, beliau akan ke pentas Piala AFC. Tetapi itulah itu yang saya nak, tetapi jangkaan saya JDT. Saya nak Terengganu yang menang, saya jangkakan cerita. Dayang dengan Ellie mungkin boleh share. Oh, dia tanya balik dekat kita. Tak ada. Kita nak enjoy je. Tak nak enjoy the show je. Makan balik diri. Yes, tapi apa-apa pun terima kasih kita ucapkan kepada Zul. Thank you, Zul. Selamat bertugas. Dan kepada semua peminat yang datang ke stadium, kita orang datang office pun boleh nampak, boleh lihat penyokong JDT, penyokong Terengganu. You guys memang awesome. Jaga diri dekat sana and hopefully may the best team win. Thanks, Zul. Alright, thank you.